Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in. Wala undwana illa ala salimin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada bihadiyih wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Kaum muslimin, kalaulah orang miskin ni, kalau dia memerlukan sesuap makanan, panggil miskin tak miskin? Memang panggil miskin. Cuma Nabi kata tidaklah miskin itu yang menolak sesuap makanan atas sebiji tamar dan 2 tamar. Maksud di sini ialah kaum muslimin dan muslimat, itu memang takrif miskin. Tapi nak kenal takrif miskin, orang yang betul-betul yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala, itu sebab Imam Nawawi mengambil tajuk ini, kelebihan orang yang lemah. Kelebihan orang yang lemah. Bermaksudlah orang miskin yang kaum muslimin dan muslimat kalian, iaitu orang yang mana sebenarnya dia tidak meminta-minta daripada orang lain, walaupun dia berhak menerima sedekah. Maksud dia jaga atas apa dia? Dia jaga atas maruah dia. Kecuali kalau sekiranya dia memang memerlukan, memang tak mampu, dia tuntut hak dia berteman, itu tak apa. Tapi selagi mana dia boleh berusaha untuk mencari nafkah dia, dia cari. Itu kaum muslimin, itu orang miskin yang dipuji di dalam Islam. Tapi kalau orang miskin, kaum muslimin dan muslimat kalian, dia tak nak usaha, dia tak nak mencari, cuma meminta pada orang, itu miskin yang tak ada kemuliaan. Boleh faham itu? Ini yang dimaksud oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia miskin, dia tak kabur ke orang, dia tak minta pun kaum muslim muslimat. Dia usaha betul-betul. Kalau dah tak boleh, di luar kemampuan dia, baru dia tuntut haknya baitul mal, itu tidaklah mengapa. Cuma Nabi SAW nak mengajar kepada kita, biar orang miskin, sebenar miskin ni kaum muslim ni, dia usahalah untuk diri dia dulu. Kalau kita dapat baru. Ini tak nak usaha. Itu tidak nama miskin yang sebenar, atau miskin yang dipandang kelebihan di dalam Islam. Baik. Ini pula kaum muslim miskin tapi sombong. Ya Allahu Akbar. Tapi disebut juga dalam hadis ya, kelebihan orang miskin kaum muslimin dan muslimat adalah hadis terlalu banyak. Nabi kata ramainya penghuni surga itu di kalangan orang yang miskin. Du'afaul masakin. Ramainya penghuni surga itu di kalangan orang lemah dan orang miskin. Orang miskin macam mana? Orang miskin macam mana? Orang miskin disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam jaga maruah dia. Lagipun ibadatnya hebat. Inilah miskin, ibadat pun miskin. Itu tak ada kelebihan lah. Kamu miskin segala-galanya. Baik. Habis ya? Okey. Miskin, bukan miskin harta saja, miskin ibadat, miskin ilmu, miskin marwah kaum muslimin dan muslimat kalian. Baik. Itu tak ada kelebihan lah nak kata macam tu. Okey. Habis ya? Sedikit lagi. Ada pada malam ni tajuk cerita orang yang lemah ya. Kelebihan orang lemah, boleh melembut dengannya. Anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ada Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, as-sa'i 'alal armalah wal miskini kal mujahid fi sabilillah wa asibuhu qala wal qa'im alladhi la yaftur wa sha'im alladhi la yuftir. Apa maksud dia? Baik. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, orang yang berusaha membantu janda-janda dan orang miskin seolah berjuang di jalan Allah. Tengok no. Orang yang berusaha membantu janda-janda dan orang miskin seolah berjuang di jalan Allah. Dan aku kira baginda telah bersabda, seperti orang yang bersungguh-sungguh sembahyang malam tapi tidak merasa letih, dan seperti orang yang berpuasa yang tidak berbuka tidak rasa lapar. Maksud itulah kelebihannya. Seperti mana kaum muslimin dan muslimat ada 3 riwayat, 3 perkara. Pertama, orang yang asai ala armalah wal miskin.
orang yang membantu orang yang janda atau orang miskin ni, dia punya pahala dia seperti orang yang berjuang di jalan Allah Ta'ala, atau seperti mana orang yang berdiri malam yang dia tak berasa letih, dan begitu juga orang yang berpuasa yang dia tidak berasa lapar. Itulah hebatnya. Baik. Okey, kita ambil satu-satu dalam pengertian hadis ini. Yang pertama ialah kaum muslimin dan muslimat kalian, itu jelas Nabi kata as-sa'i ala armalah wal miskin, iaitu orang yang berusaha membantu janda-janda dan orang miskin. Armalah ni ialah orang bantu janda-janda. Baik. Itu sebab Nabi SAW, kaum muslimin dan muslimat kalian, kan Rasulullah berniaga kan. Kalau kita tengok pendapat Ibnu Qayyim rahimallahu ta'ala, Nabi ni dia berniaga. Apabila berniaga kaum muslimin dan muslimat kalau ada untung baginda bagi dua. Untung bagi dua. Satu ialah untuk janda-janda Bani Abdul Muttalib, dan satu bagian lagi untuk Nabi. Itu hebatlah kan Nabi kaum muslim muslimat kalau. Itu sebabnya di masa meninggalnya Nabi SAW, wafatnya Nabi, maka yang tinggal pada Aisyah cuma satu guning gandum saja, yang lain tak ada. Masa Nabi wafat, yang tinggal di rumah Aisyah satu guning gandum saja, yang lain tak ada. Kenapa ya? Okey, kalau tuan-tuan nak meluaskan pengetahuan, boleh ambil satu kitab yang selalu kita dah baca dah, nama dia Zadul Ma'ad, yang dikarang oleh Ibnu Qayyim rahimallahu ta'ala. Ataupun tengok dalam kitab Riyadhus Shalihin, kita akan tengok jilid yang keempat, akan bertemu lah. Baik, ini baru jilid kedua. Jadi Nabi SAW ni dalam satu hari, kadang-kadang Nabi menanggung lebih kurang 40 atau 60 di kalangan keturunan baginda, iaitu keturunan Abdul Muttalib atau keturunan Bani Hashim. Siapa boleh sanggup dia? Seolah-olahnya kita ni kaum muslimin tiap-tiap hari beri makan 60 orang apa dia? Orang miskin. Letih juga kaum muslimin dan muslimat kalian. Itu sebab Nabi tak ada tinggal benda-benda. Itu dia. Itu sebabnya masa meninggalnya, wafatnya Nabi, yang tinggal di rumah Aisyah satu gandum saja, satu guning gandum. Dan kena pula kaum muslimin dan muslimat kalian sifat Nabi ni yang wallahu alam, orang boleh ambil, orang boleh contoh atau tidak. Memang Nabi contoh terbaik. Dan dengan tabiat ataupun kelakuan para sahabat, Nabi ni kaum muslimin dan muslimat kalian, kalau dia kadang-kadang pinjam gandum, kadang berhutang. Nabi berhutang. Bila berhutang kaum muslimin dan muslimat kalian, Nabi ni suka sangat bila berhutang dia letak di atas bahu dia sendiri. Dia tak suka orang pikul. Kaum muslimin dan muslimat kalian. Lalu bila dia pikul berhutang pada orang kaum muslim, pernah satu riwayat Rasulullah meminjam 40 gantang gandum, tak cukup. 40 gantang gandum dipikul sendiri. Jadi tiba-tiba orang-orang Ansar ni kaum muslim dan muslimat kalian tengok Nabi, orang Ansar orang miskin juga, tengok Nabi bawa gandum ni, ini satu perkara yang satu perkara rezeki lah ataupun kesenukan bagi kaum Ansar. Sedangkan Nabi berhutang, dan satu riwayat 40 gantang gandum. Lepas tu orang Ansar ni bila nampak Nabi pikul gandum tu, akhirnya mereka datang ke rumah Nabi, ya Rasulullah, kami nak itu. Rasulullah beri. Sedangkan itu apa dia? Dia kerasa hutang, Rasul beri. Lepas tu dia kabur ke lain pula, Rasulullah begini, orang lain pula datang. Hingga kadang-kadang kaum muslimin 40 gantang gandum tu beri ke orang saja. Siapa nak lawan Nabi lagi? Segi akhlaknya. Siapa yang kata lebih baik pada Nabi lagi?
seberserbi apa ni kehidupan Nabi. Siapa tak ada orang kaum muslimin muslimat kelak seperingkat macam tu. Ingat satu hadis kaum muslimin muslimat kelak bila dah habis dah kata Nabi tu, ada lagi orang minta. Nabi kata, tidak adalah kebaikan yang aku sembunyikan. Tidak adalah kebaikan yang mana aku sembunyikan. Tidak ada dah, Nabi kata. Ya Allah. Tapi yang paling sahihnya ialah apabila Nabi membayar gandum yang diutang tu 40, Nabi bayar 80 gantang. Allahu Akbar. Kalau ada orang nak cakap lagi tu kita nak berhutang, Nabi bayar berhutang 40 gantang. Masa bayarnya Nabi bayar lebih 80 gantang. Kalau ada orang hutang 2,000, kamu kita tak letak syarat. Masa bayar dia beri 4,000. Nak tak kita beri hutang? Senyap saja 2,000 pun tak nak lebih. Betul-betul. Itu dia. Itu benarlah kata Nabi SAW. Nabi beramal sebaik-baik manusia apabila membayar hutang dia bayar lebih sikit. Sebaik-baik manusia bila dia berhutang, masa membayar hutang Nabi kata dia bayar lebih sikit. Tapi jangan tuan hutang minta lebih. Kalau tuan hutang minta lebih, itu riba. Ataupun kita pun meletakkan lebih. Misalnya saya hutang 2,000 ya, nanti saya membayar besok, saya berilah 2,500. Itu pun riba juga sebab bersyarat. Tidak boleh. Kalau dia tak ada bersyarat, dia nak bayar kemudian, tak jadi masalah kaum muslimin dan muslimat kalian. Okey. Tu Nabi kaum muslimin dan muslimat kalian. Betul lah. Tapi kok mana-mana pun kaum muslimin itu sebaik-baik manusia bayar hutang dia bayar lebih. Kalau tak bayar lebih pun baik dah. Kalau berhutang bayar hutang, tak lebih pun tak apa, itu baik dah kaum muslimin muslimat. Betul tak betul? Ini ya Allahu Akbar. Apa ya? Susah hidup risaulah macam tu. Nak beramal dengan sunnah, jangan beramal sunnah dari sudut satu juzuk saja. Nak beramal dengan sunnah dari juzuk yang luas, semua aspek baru jadi. Jadi kata Nabi SAW iaitu janda-janda. Tapi ada ke orang ambil janda zaman sekarang ni? Ada. Tapi kalau janda tu comel, janda tu kaya. Itu ramai orang dok. Yang masuk di sini adalah bekas janda miskin ni. Ini janda yang miskin. Anak je ramah, miskin pula. Gamak boleh ambil? Baik. Nanti orang perempuan marah pula. Apa ustaz ni buat lagu tu? Baik. Ambil ya? Okey, pahala dia bagaimana? Tengok. Pahalanya kal mujahidi fi sabilillah. Pahala seperti mana orang jihad jalan Allah Ta'ala. Ataupun aku kira dengan riwayat yang lain, kata pengarang kitab ni, seperti mana orang berdiri di tengah malam untuk solat, dan dia tidak berasa letih. Ataupun kata Nabi SAW, seperti orang yang berpuasa, dia tidak berasa lapar. Kita tahu, kita pandailah di mana kelemahan diri kita, di manakah kaum muslimin dan muslimat kehebatan diri seseorang. Maka di sinilah kemungkinan dalam bab itu bangun malam kita ni payah, betul-betul. Kita ambil kaum muslimin dan muslimat kalian apa yang kita mampu. Tapi semuanya tak nak buat dah beratlah. Baik ya. Di sinilah kaum muslimin dan muslimat kalian, bukan sekadar itu kelebihan orang lemah dan kelebihan membantu orang yang lemah. Pahalanya cukup besar. Dia dijanjikan oleh Nabi SAW. Okey. Malam ni kita pada zakat itulah cerita untuk motivasi diri untuk kita beramal kaum muslimin dan muslimat kalian, dan lain kali insya-Allah kita sambung ada yang lain. Okey. Sekarang ni kita hutang berdasarkan apa ni hukum Islam. Kita bayar lebih lah. Kita hutang kata 2,000. Kalau kira-kira balik kita bayar 2,000. Jadi dia lebih lah tu. Itu kira susah. Baik. Ini hutang beli barang ni, beli rumah kan? Ya. Itu bukan, tapi dalam bahasa kita ni tak ada bahasa. Itu sebab kita dikenali dengan hutang saja. Tapi dia dalam bahasa hadisnya, dalam kaedah fiqhnya, orang panggil kaum muslimin dan muslimat kalian itu bukan hutang lebih. Kalau hutang tu dia riba kalau lebih ni. Ini orang panggil satu jual beli, dia panggilkan bai'un samanil ajr.
Bai'un sama dengan ajar. Jual beli yang mana dia tangguhkan pembayaran. Jadi di sini orang tak panggil hutang. Orang tak panggil hutang. Kalau panggil hutang, maka itu ada riba sebab banyak lebih. Sebabnya kegasannya kaum muslimin rumah tu kita kata 200,000. Tiba-tiba bank ambil, dengan kita bayar balik lebih kurang 300,000. 100,000 kita kena bayar kaum muslimin. Dia nya jenis hutang ni kaum muslimin, kita hutang pada dia, masa membayar kita kena bayar lebih. Itu riba. Sekarang ni ialah buat sistem jual beli. Contoh macam ni ya. Okey, ini harga rumah ni 200,000. Kita tak mampu nak beli cash. Dan kalau ada cash pun tak boleh come tax mari. Jadi kita pun rumah ni kaum muslimin dan muslimat, kita suruh bank ambil. Bank ambil. Bank pun ambil lah rumah ni. Lepas tu bank ambil, menjadi hak bank. Bank pun jual ke kita. Bila jual ke kita, bank ambil untung lah. Nama? Ambil lah untung. Tapi bank kata dalam permasalahan ini ialah, kalau kamu nak bayar kat aku, bolehlah beri peluang bayar cara bertangguh-tangguh. Tapi aku jual rumah ni dengan harga 300,000. Dengan 300,000. Kalau kamu nak ambil, boleh. Tapi bayar bertangguh-tangguh tidak apa. Iaitu kaum bayar tangguh-tangguh ni, maka kaum muslimin dan muslimat kalian, ini dikatakan dalam Islam bai'un sama ajar. Ini bukan hutang lebih, tidak. Ini satu sistem jual beli, maka mengikut kaedah ahli ulama, hukum dia ada halal. Hukum dia adalah halal. Sebab ada barang. Tak bolehnya kaum muslimin hutang duit, kaum muslimin dan muslimat dibayar dengan hutang duit, ambil untung duit. Itu tidak boleh lah. Itu ada riba. Misalnya kaum muslimin dan muslimat kalian hutang RM30, masa bayar kira-kira kena lambat, bayar apa? Bayar RM60. Ada kena lah. Dia buat sekarang ni, bank beli rumah dengan harga sekian, maka bank jual rumah itu dengan harga sekian. Jadi bank beri tolong kita, tapi boleh kamu nak bayar ansur-ansur, tak apa, tapi harga dia sekian. Itu tidak panggil riba. Itu tidak dipanggilkan. Tapi kerana kita tak ada bahasa lain dah kaum muslimat kalian, bahasa Arab dipanggilkan dalam hadis Nabi bai'un sama ajar. Berjual beli yang bertangguh pembayarannya. Itu tidak riba. Baik. Kita dapat bayar bulanan dia dah tetap bulanan. Dapat bayar dia kenakan Charge. keuntungan lagi. Itu 5 riba. Itu 5 riba. Memang tak boleh kaum. Itu sebab macam menjadi fatwa ulama-ulama kaum muslimin. Bukan sekadar tu saja. Macam kita lah kaum muslimin dan muslimat kalian, kita kena denda. Dia faham tu? Apa denda kaum muslimin muslimat? Apa denda lah? Cukai pintu ke? Cukai apa ke? Kaum muslimin dan muslimat kalian. Tiba-tiba permasalahannya denda dia begitu. Pembayaran kita kena 2,000. Tapi kerana kita lewat bayar, dia denda RM2. RM2 itu kata ulama adalah riba. Tidak boleh kaum muslimat kalian. Sebab riba ni ada 70 cabang. Yang banyaklah. Nak ngaji 3 cabang pun payah. Nak 3 cabang. Kalau tengok kaum muslimat kalian, ada 70. Itu sebabnya kaum muslimin dan muslimat kalian sudah masa majlis fatwa ulama dunia ni, dalam ulama antarabangsa dalam dunia, dalam kes ini bagaimana ambil charge denda. Sedang orang tu kena 2,000 dah denda dia, tiba-tiba kerana lewat bayar denda lagi, maka itu adalah riba. Banyak kaum muslimat kalian. Teruslah kalau nak cara buat lain pun boleh. Sebagaimana dalam satu hadis Nabi SAW, barang siapa memberikan pinjam pada seseorang tapi untuk ambil manfaat, untuk naik kenderaan dia, itu pun riba. Contohnya lah kaum muslimin, banyak contoh malam ni kaum muslimat kalian. Kita beri dia hutang, dia nak berhutang pada kita, kita beri dia hutang. Dengan tujuan kita beri hutang pada dia, dia perkara kita Mercedes. Besok dia hutang pada aku, boleh aku pinjam kereta Mercedes dia, betul? Dia beri hutang atas dasar besok boleh pinjam dia. Nak pinjam Mercedes tu atas dasar beri hutang tu, itu adalah riba. Tapi kalau tak ada syarat apa-apa atau tak ada pengantar, tak nama dia riba. Riba ni ada 70 lebih cabang kaum muslimat kalian. Baik. Macam tadi charge tadi memang riba. Baik. Habis. Tapi majlis fatwa tak keluar. Dia tak keluar fatwa kaum muslim. Kenapa tak keluar fatwa macam tu?
Kenapa tak keluar? Mana-mana cas, cukai pintu, cukai apa yang melebihi kamu sana tidak boleh lagu tu. Itu riba. Kenapa tak keluar? Itu sebabnya kalau berkait dengan benda-benda macam tu, tak nak keluar fatwa. Tak berkait dengan dia, tak keluar fatwa. Betul tak betul? Tu dia kamu susah juga kan macam tu. Itu sebab ulama ni dia kena amanah tentang ilmu dia. Kalau tak amanah jadi Bani Israel, memunahkan ilmu tu sendiri. Okey? Okey, wallahu alam. Insya-Allah. Ini kalau kita belajar bab jual beli, kita akan bertemu dalam bab ini. Baik. Okey, cukup sekadar itu. Dan kali kita jumpa lagi. Subhanakallahu bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.